Dan bagaimana kita nak khidmat pada dua ibu bapa kita dan orang-orang yang kita sayangi setelah mereka sudah tidak ada. Ayah kita, mak kita dalam kubur. Ada beberapa tip yang saya sebut secara ringkas di sini. Yang pertama, al-istighfar lahumah. Sentiasalah bisa istighfar kepada Allah. Sebagaimana doa yang dibaca oleh para ambiya, Rabbi ghafir li wali, wali daya. Rabbi ighfirli wa li walidayya. Wali ya Allah ampunlah dosa aku dan dua ibu bapa. Doa. Kalau kita boleh nak panjang lagi warhamhum kama rabbayani <tosan> saghira lagi menarik. Tak ingat hal lain cukup dua patah. Rabbi ighfirli wa li walidayya. Wali Sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi mengatakan Allah Ta'ala la yarfa'u darajata lil abdi salih fil jannah seorang hamba ini masuk dalam surga darjatnya tinggi dia pun duduk fikir tak menasabah dengan amalan yang aku buat sikit macam mana aku naik darjat tinggi dia tanya Ya Rabbi Ayat anna lihazihi dari mana saya dapat darjat tinggi fayaqulu bistighfari waladika lak dengan istighfar anak-anakmu kepadamu. Maka dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan apabila seorang itu mati tinggal lagi amalan yang sendiri tak ada dah kecuali tiga perkara salah satunya aw salihin yad'ulah anak yang saleh. Maka kata itulah kata di para ulama kalau kita nak jadi anak yang saleh, naklah sentiasa beristighfar dan juga berdoa kepada dua ibu bapa. Yang pertama istighfar, yang kedua berdoa. Sentiasa kita doakan, ya Allah ya Tuhanku, berilah keampunan kepada ibu bapaku. Jadilah kubur mereka Raudatul Riyadil Jannah, taman-taman syurga. Berilah ketenangan kepada mereka. Ini di antara tanda-tanda ciri-ciri anak yang saleh. Doa di mana saja kita berada tak semestinya nak doa kena pergi ke kubur tidak Doa di mana kita berada jauh dekat sama saja semuanya dipanggil online belaka Yang ketiga qada' tunaikan hutang yang ditinggalkan oleh arwah Biasanya orang ni kalau kita ni ada hutang kena tulis wasiat bahawa aku ada hutang dengan fulan bin fulan jadi anak-anak sebelum selesaikan apa-apa urusan Setelah kita kebumikan jenazah Maka kerja kita yang besar selepas daripada itu Melunaikan hutang si mati Dalam hadis yang sahih Nabi kata Nafsul mu'minin mu'allakatun bidainihi hatta yuqda'an Diri seorang mu'min tergantung Dengan hutangnya sehingga diselesaikan Maka biarlah kita jadi anak yang soleh. Carilah duit, selesaikan hutang ibu bapa kalau mereka berhutang. Selesai kita hutang, kita tengok pula ada tak dia nazar. Yang keempat, kalau dia ada nazar, bayar. Contohnya mak kita pernah bernazar nak sembelih seekor kambing kalau dapat sekian-sekian. Tolong beli kambing sembelih niat untuk dia. Yang kelima qada al kafarat Sekiranya dia ada kafarah Kesalahan-kesalahan dia buat Contoh dia bersumpah, dia langgar sumpah Maka kita kena bayar sumpah dia Dan lain-lain lagi lah Kalau orang pergi haji contohnya banyak lagi kafarah atau fidyah Selesaikan dia Yang keenam Barulah kita masuk kepada Tanfizul wasiyah kita tunaikan wasiat-wasiat yang baik yang diluluskan oleh syarak maka kita kena tunaikan kalau dia ada wasiat wasiat dulu Jangan duk sibuk nak bagi pusaka tu. Tak ada lagi bagi pusaka. Selesai yang ini dulu. Wasiat pun tak boleh lebih daripada satu per tiga harta yang ditinggalkan. Kalau lebih, mesti mendapat kelulusan daripada keluarga. Yang ketujuh, qadak siyami Ramadan. Kita boleh qadakan puasa Ramadan kalau dia tertinggal. Ataupun kita bayar fidyah. Apabila mereka itu tertinggal. Dengan syarat-syarat yang disebut oleh para ulama' Yang ke-8 as-sadaqatu anhuma, nelah kita banyak sedekah. Kita ingat mak kita ni mari masjid bawa 3 ringgit. Ringgit yang pertama kita, ringgit yang kedua mak, yang ketiga ayah. Bagi 3 terus. Insya-Allah pahala sampai kepada orang mati. Apa sajalah beli beras bagi rumah orang miskin, kita kata ini sedekah mak saya. Boleh sampai pahala. Yang kesembilan menghubungi silaturrahim menghubungi silaturrahim melalui mereka berdua. Maknanya pak saudara kita ke mak saudara kita ke untuk nenek kita keluarga-keluarga kita. Sebagaimana kata hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Ibnu Umar, man an yasila abahu fi qabrihi. Siapa dia nak buat baik kepada bapak dia dalam kubur, fal yasil ikhwana abih. Maka hendaklah kita hubungi balik saudara-saudara, keluarga-keluarga dan kawan-kawan bapak kita. Pak cik ni kawan dengan mak saya dulu. Mak cik ni kawan dengan mak kita dulu, kita pergi buat baik pada orang tua tu. Dulu kita beli nasi, hantar ke rumah mak kita. Sekarang ni juga kita kita hubungi mereka dan keluarga-keluarga yang melalui mereka. Yang ke-10 memuliakan kawan-kawan ibu bapa. Kalau kita kenal dia orang tua dia berjalan kaki. Berhenti kereta ambil. Dia kata, "Awak siapa? Saya anak fulan. Saya ingat pak cik dulu baik dengan ayah saya, dengan arwah saya. Ini di antara." Pernah saya Umar radhiyallahu anhu berjalan naik kenderaan, berhenti di satu tempat. Mari seorang pak cik badui orang kampung. Ibn Umar bawa naik atas kenderaan dia dan dipakaikan serban yang dia pakai. Pembantu dia kata, Umar, ini orang kampung, mau bagi kain-kain kecil pun tak dia kata Dia ni baik dengan bapa aku Omar Dan aku dengar Nabi SAW bersabda Inna abaral bir Silatul waladi ahla wuddi abi Di antara kebaikan yang besar yang kita buat Iaitulah kita buat baik kepada orang yang disayangi oleh bapa. Masya Allah Yang ke sebelas Ali'atiraf bifadlihimah Andalah kita mengiktiraf kebaikan kedua-duanya dan kita puji bapak kita jangan duk keji, jangan duk hari-hari duk kutuk. Saya dulu gak nasib baiklah pandai berdikari. Kalau tidak aku ni jadi manusia merempak. Pok mak mak pok aku tak buat apa-apa. Lah. -apa. Cukuplah ibu kita melahirkan kita. Cukuplah ayah kita telah membesarkan kita dengan keringat peluh dia. Apa lagi yang kita nak? Daripada dua perkara ini, kita puji mereka, kita sebut kebaikan mereka, dan perkara-perkara yang tak baik sembunyikanlah daripada pengetahuan manusia cukuplah kita berdoakan rabbil firli wali wali daya inilah di antara sebelas perkara yang boleh kita lakukan akhirnya para jemaah sekalian faman fatahul ihsan siapa yang tak sempat berkhidmat pada dua ibu bapa waktu mereka hidup sama ada mereka mati waktu kita kecil Ataupun kita membesar di luar jauh daripada keluarga, daripada sekolah menengah masuk apa ni asrama. Akhir sekali balik-balik ayah sudah tidak ada. Ataupun wal iazubillah waktu kita hidup bersama keluarga dulu kita tidak khidmat. Bahkan kita menyusahkan mereka. Maka ambillah peluang waktu kita hidup untuk membetul balik keadaan-keadaan. Banyakkan berdoa untuk mereka. Banyakkan beristighfar untuk mereka dan kita berdoa supaya Allah Subhanahu Wa Taala tidak hantar mari anak-anak yang akan menghentam kita sebagaimana yang telah kita lakukan kepada mereka. Rabbil Firhoma, kama Rabbayani Sawira, ya Allah ampunkanlah kepada dua ibu bapa kami sebagaimana mereka telah memberi kasih sayang kepada kami.